Logo merah. Merah buat apa marah? Korang kena tengok video TikTok saya. Ha, jangan bagi tahu dia. Ini video TikTok. Follow. Assalamualaikum. Saya number one. Saya kat Reba Auto. Okey. Kita hari ni ada... Eh, apa ini? Kau ada dalam kereta punya? Ada. Ada. Siapa kenal mamat ni? Nama dia Dixon. Dia punya page Riber Remap. Yes. Kau memang cakap macam gini ke? Ya, yeah, macam tu lah. Kereta apa ni? BMW E3. So, apa masalah kereta ni? Tahun 1970 lebih lah. So, absorber dia dah habis. Habis maksudnya? Itu maknanya dia dah mengangguk-ngangguk lah macam itu. So, kereta ni, dia punya spare part dah tak ada. Kalau order pun, at least kena order 3 bulan lebih datang daripada Jerman. Lebih? So, Reba Auto saja dapat menyelamatkan owner dia. Ha, di mana kita akan pakai balik absorber original ni, kita akan servis balik. Kita tak ada tebuk-tebuk kan? Tak ada, tak ada. Ha, kita overhaul, take out semua dia punya shaft, oil seal, semua kita tukar. Ha, pakai gas nitrogen. So, listen, kasi enjoy tengok. Enjoy macam ni lah? Ha. Ni macam main seesaw. Belakang, belakang. Macam apa lah? Pernah main apa? Main apa? Game. Dekat US dulu-dulu, dia orang main apa low rider tu? Noing, noing, oh, noing. Tu yang berkait hidrolik. Ah, hidrolik. Lebih kurang. So, kita tak nak goyang-goyang je gitu. Kita akan buat absorber dia. Kau enjut dalam kereta. Boleh, kita. Boleh. Kalau kau nak tengok Dixon lagi cakap-cakap macam gini, pergi dekat dia punya page, Riber Remap. You guys stay tune. Kita buka absorber. Lepas tu nanti kan kita try. Okay, eh? Bye-bye. Absorber BMW E3 ni. Ni bahagian depan ni. Dia datang sekali dengan knuckle. So, dia punya kanister tu. So, dia ni boleh buka, bawa keluar ke absorber. Tarang. So, naik pun lembut. Habis. Ni absorber belakang. So, I duduk macam ni, I tekan. Memang lembut lah. Kereta ni kereta lama. Memang besi berat ke. Bila tadi saya tolak pun rasa kereta ni body dia memang berat 3000cc. Tok dia pun boleh tahan juga. Okay, so kereta absorber ni akan dibawa ke belakang. Overhaul absorber ni. Lepas tu datang balik, tengok macam mana. Alright, stay tune guys. 2 jam lebih absorber E3 ni. Eh, apa ni? Lu selalu kacau sama saya. Mau bikin video pun saya kacau. Apa benda? Ni absorber lah. Oh, absorber. First time I tengok kereta ni punya absorber. Dia datang dengan knuckle. Absorber ni dalam knuckle punya kanister ni. Bila you buka skru ni, absorber ni boleh keluar. Absorber boleh keluar? Absorber dia sebatang aja. So, dia masuk dalam kanister ni dalam. Lepas tu, kalau diorang mau beli ni absorber dengan... Kena beli satu set. Tak payah. Ni knuckle aja beli yang dalam dia. Oh. Faham, faham. Aku faham. Pukul kau baru kau tahu. Okay. Kau tekan lah. Kau dah datang sini. Kau tekan. Ni belakang. Tadi. So nampak? Tadi tak naik kan? Dia lembut. So sekarang tekan pun dah memang ada dia punya compression dengan rebound. Ini baru absorber. Baru absorber. So, kang pasang. Kita test drive. Tengok kalau hujan dah settle. Dan baru kita boleh pantai. Tengok jalan kering ke tidak. Okay? Boleh. Okay. Kita nak cuba wag the corner. Tapi tak boleh lah laju-laju. Kereta klasik. Effa cakap macam taksi. Ini. Guys, tengok dalam dia interior. Very, very nice. Sangat bersih. Dan sangat putih. For your information, yeah. Kereta ni guna engine M apa? M50. Anggut kau? Ha. Salah lah. M50? Mana M50? M50 B30. Betul lah. Betul, owner yang bagi tahu saya lah tadi. Adalah M50 sampai Singa Panos. Jangan dengar cakap Dixon ni. M50? Oh. Dia cakap ini kereta pantai corner ni. Kereta fuel injection yang awal sekali. Kau tahu tak tengah pantai corner ni? Aduh, rosak video betul. Kau tahu tak, enjin M50 tu, enjin tahun 1996. Ini tahun 1976, tang mana M50 keluar? M30 lah. I think M5 kot. Lagi tengok M5. Okay, okay. Tak, kita pantai corner downhill.
teruklah. Empat. Okey, kita nak trail braking sikit. Kereta manual, kereta tak ada LIZ. Lama. Apa dia orang kata dulu? BMW apa, kereta apa? Kereta apa? Kereta apa dulu? Mana aku tahu kau ni? Kau main-main biasa-biasa. BMW apa? The apa mesin ke? Ya. Pakai je BMW tapi tak reti. Apa lah pek. Ini baru ultimate driving machine. Wow, ini baru kereta. So, Pak, mana? Memang terbaik. Saya penat guna suara ni. Biasa saya guna suara ni 60 saat saja. Ini nak dekat 1 hari. Macam rim besar. Engine M5. Ha. Dah aku pun pandailah. Boleh. Gunalah suara nama ni. Nama saya Wan. Wan. Ha. So, kita dah siap dengan kereta ni. Apa rasa masa bawa kereta ni? Rasanya macam best. Dia nak buat E3 ni sebelum kita buat example dia rasa sengit tau. Body roll dia. Memang kereta lama macam itu. Wow. Rasa dia punya body ni mesti padu lah. Engine 3 liter kan? M. Aku tak nak lagi dengan kau engine aku pun. Kereta lama kita tak kenal lama engine dia. Tapi M lah. 3 liter. So, difference kita tekan macam mana? Sekarang sekarang macam atas katil baby. Katil baby. Aku ke tepi lah kau. Dia tak geti langsung lah. Nampak? Kalau tidak sebelum ni tekan lembut. Sebelum ni kalau dia tekan, dia keturun, lepas tu dia akan lepas je dia berbuai-buai. Buai-buai macam buaian. So sekarang dah lepas buat sekali saja. Dia corner tadi pun sebab enjin dia berat, saya bukit tak ada power. Biar dia boleh lah corner. Dia sebelum ni takut corner macam oversteer. So nak buat ni buat video. Corner pun akan datang lagi. Itulah cakap pada corner. Rebel Auto, wreck the corner.